Waduh. Oke, di kelas 3, teruskan dengan pembangunan projek. Hari ini kita masuk kepada membuat pelaporan penggunaan teknik pemikiran komputasional bagi setiap fasa pembangunan atau cara. Tapi kan tajuk ni hari ni ya. Mengapa kita nak buat pelaporan? Bagaimana nak buat pelaporan? Pelaporan projek. Membuat pelaporan penggunaan teknik. Jadi pelaporan awak nak buat tu mesti ada penggunaan teknik CT, computer thinking. Bagi setiap fasa pembangunan. Kita ada berapa fasa pembangunan? Oh, lambat pikat ni. Fasa pembangunan atau cara ada berapa? 5. Yang pertama apa dia? Fasa analisis. Yang kedua? Fasa reka bentuk. Yang ketiga? Pengkodan. Yang keempat? Penyah pembijakan. Yang kelima? Okey, semua dalam fasa itu kena ada pelaporan penggunaan teknik komputasional. Okey. Dalam setiap fasa tersebut kena ada pelaporan penggunaan teknik pemikiran komputasional. Untuk kita melaporkan sesuatu, apa masuk, apa yang dimasukkan pelaporan? Okey. Apa yang dimasukkan pelaporan? Jadi pelaporan ni dia membawa maksud kita melaporkan sesuatu secara terurus. Secara terurus dan terancang. Berdasarkan format tertentu. Kena ikut format lah. Nanti awak kena buat nanti ya. Lepas ni. Jadi pelaporan bermaksud kita nak melaporkan sesuatu secara terurus dan terancang berdasarkan format tertentu. Format nanti cikgu bagi. Buat secara individu nanti ya. Cikgu bagi satu permasalahan. Awak akan buat pelaporan. Penggunaan teknik pemikiran komputasional. Okey. Siap salin ya. Apa tujuan kita membuat pelaporan? Untuk apa? Kita nak buat pelaporan ni berkenaan dengan apa? Tengok tajuk dia tu, berkenaan dengan apa? Penggunaan teknik CT, pemikiran komputasional ataupun computer thinking. Pelaporan berkenaan dengan teknik pemikiran komputasional. Bagi setiap fasa atau cara yang telah kita belajar tu. Tujuannya ialah untuk memberikan maklumat. Tujuan kita membuat pelaporan ialah untuk memberikan maklumat penggunaan CT. Computer thinking ataupun pemikiran komputasional dalam kita hendak menyelesaikan masalah dengan menggunakan teknik-teknik pemikiran komputasional CT secara jelas. Sambil menulis, sambil bercakap. Cikgu tanya sambil jawab. Pemikiran komputasional. Awak belajar ada berapa? Apa dia? Lagi? Lagi? Dan tak akhir? Perintlakan. Okay. Jadi, empat teknik tersebut awak kena menggunakan dalam pelaporan. Dalam setiap fasa pembangunan atau cara. Setiap fasa tu jangan tukar bimbo. Tahu tukar bimbo tahu. Jangan terbalik-balik. Kena ikut dia punya aliran dia. Yang mana nombor satu. Yang mana nombor dua. Yang mana nombor tiga. Okay. Jadi pelaporan yang dibuat. Pelaporan berkaitan dengan penggunaan teknik CT tersebut. Kita buat berdasarkan fasa-fasa pembangunan yang telah kita pelajari. Iaitu kita ada lima. Yang pertama, fasa analisa masalah. Analisis masalah.
Yang kedua, pasal reka bentuk atau cara. Yang ketiga, pengkodan. Yang keempat, pengujian dan penyapu pijatan. Dan yang kelima, dekomutasi. Kena susun ikut dia punya aliran. Jangan ubah pula pasal satu pengkodan. Salahlah tu. Dia kena ikut urutan dia. Ikut urutan yang telah diberikan. Okey, contoh pelaporan. Okey, tengok contoh pelaporan. Cuba buka buku teks. Muka surat 19. Ada buat buku teks tak? Dalam ni cikgu ada letak buku teks. Cuba tengok bawah ni. Cikgu tulis buku teks. Ni. Kalau klik sini ada buku teks ah. Cikgu dah siap masukkan dalam site kita buku teks. Muka surat 19. Okey, buka buku teks ah. Cikgu stop demo. Buka buku teks. Buku surat 19. Ini buku teks kita. Cikgu dah masukkan dalam site. Ya, buku teks lah. Nak besarkan dia ni. Tengok buku bawah ni dia ada full screen. Ini. Awak klik je. Full screen dia akan buka satu lagi page. Untuk besarkan dia punya paparan. Okey, cuba tengok buku surat 19 buku teks tu. Betul kan? Buku surat 19. Buku surat 19 tengok. Okey, cuba tengok. Contoh pelaporan. Okey. Okey, contoh pelaporan lah. Semua ada buku teks lah. Cuba tengok buku surat 19. Sekarang ni, contoh yang dibagi ni berkenaan dengan atau cara untuk mengira luas dan perimeter sebuah padang. Awak akan buat, masalahnya ialah untuk menukar kilometer kepada batu. Guna format pelaporan yang sama, tapi awak punya konten ialah menukar jarak kilometer kepada batu. Kita tengok contoh nombor satu. Untuk pasal analisa masalah. Masalah besar, apa dia? Membina atau cara mudah bagi menukar kilometer kepada batu. Nombor satu ni pasal satu. Sekarang ni tajuk awak ialah, sekarang ni dia, ya, yang contoh dia bagi ni ialah untuk mengira luas dan perimeter padang bola. Cikgu nak suruh awak buat pelaporan berkenaan dengan menukar jarak kilometer kepada batu. Jadi awak buat suai lah daripada pelaporan ni. Okey. Contoh ha? Pasal satu, analisa masalah. Masalah besar, membina atau cara mudah bagi mengira, bagi menukar lah, menukar jarak kilometer kepada batu. Awak kena buat lagi. Faham ni? Jangan buat perimeter, jangan ikut yang perimeter ni. Tajuk lain, kita tak buat tajuk lain tapi format kita pakai format ni. Okey, bahagian B, bahagian kecil, mengira, mengira apa? Menukar jarak kilometer kepada batu. Masalah kecil ya. Masalah-masalah kita membina atau cara mudah bagi menukar jarak kilometer kepada batu. Masalah kecil, menukar jarak kilometer kepada batu. Okey. Pasal reka bentuk atau cara. Yang ni dia guna teknik leraian nombor satu. Nombor dua, pasal reka bentuk atau cara guna teknik pengecaman corak. Cari persamaan dan perbezaan. Pemboleh ubah yang sama. Awak guna apa? Iaitu pemboleh ubah yang sama apa yang awak guna? Sekarang ni kita nak pengiraan jarak batu kilometer kepada batu. Persamaan dia pemboleh ubah yang sama iaitu kilometer dan batu. Dalam awak punya satu cara nanti awak ni declare. Kena buat pemboleh ubah. K untuk kilometer. B untuk batu. Okey? Faham? Perbezaan dia? Apa perbezaan dia? Nilai? Nilai jarak bagi kilometer dan batu. Iaitu satu kilometer sama dengan 1.607 batu.
Kan? Batu kilometer mana jauh? Batu. Batulah. Jadi 1 kilometer sama dengan 1.609 ke? Ha. Batu lah. Boleh? Ha, tu lah perbezaan. Yang ni 2 ni. Contoh yang dibagi ni 2. Jadi awak buat 1 je. Menukar jarak kilometer kepada batu lah. Okey. Dan ni peniskalaan. Penentuan aspek-aspek penting daripada pengiraan. Pengiraan apa yang awak buat nanti? Tajuk tu. Ya, pengiraan penukaran kilometer kepada batu. Boleh ni? Boleh buat tak? Okey, ni contoh dia. Cikgu nak awak buat laporan berkenaan dengan tajuk kita. Kilometer dan batu. Boleh? Contoh dengan buku. Sama pelaporan ni. Teknik lelayang, pencemar corak, peniskalaan. Cikgu nak yang ni, cikgu nak buat type. Buat dalam Microsoft Word. Okay? Buat dalam Microsoft Word. Ha? Pelaporan berkenaan dengan penukaran jarak kilometer kepada batu. Buat dalam Microsoft Word lah. Lepas tu hantar cikgu online. Online. Okay, boleh buat sekarang? Ya Allah, aku buat kenapa? Buat pelaporan. Contoh, tengok contoh yang telah ada ni. Bukan buat dalam buku. Buat dalam Microsoft Word. Buat macam ni. Macam-macam yang dalam contoh dalam buku ni. Dalam buku teks ni. Ha, dalam buku teks ni. Ha? Ha? Sekarang ni type dulu dalam type dulu dalam Microsoft Word. Word di komputer lah. Type Word sini. Type here to search tu. Bawah tu type Word. W-O-R-D. Tu lah Microsoft Word. W-O-R-D lah type situ. Ada Word 2016. Klik kan ni. Blank, ambil blank dokumen. Okay, type ini. Ikut buku teks tu. Tapi contoh dia. Tajuk dia menukar jarak kilometer kepada batu. Berbosuah daripada contoh yang tadi beri tu. Ha, buat macam mana pun dulu. Nak buat petok, kena buat apa ke. Okay? Kena belajar Microsoft Word apa dah uti pulak. Ambil ESK dah uti Microsoft Word. Belajar programming. Dia pandai sendiri je. Dia pandai sendiri benda ni. Kalau sekarang ni budak darjah 1, darjah 2, darjah 3 dah belajar Microsoft Word di sekolah rendah. Awak tak pandai lagi, pandai lah. Awak tengah kata 3. Ada dah muka tu. Okey. Cakap tu saja. Jadi cikgu nak awak atau bila tarikh akhir? Hai, mana boleh Pak Faisal? Ha, guna sendiri. Cari table, tanya kawan lah. Kawan lah. Okey. Jadi itu saja untuk tajuk ni. Buat dalam Microsoft Word. Nanti cikgu akan bagi link untuk awak hantar secara online. Okey, itu saja untuk hari ini. Boleh buat kerja masing-masing.